sahabiyai jemaah dikasihi Allah asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah kita merafa'kan kesyukuran ke Allah Subhanahu wa taala menyematkan ke dalam hati dan sanubari kita rasa iman dan taqwa untuk kita berpegang teguh dengannya untuk melayari kehidupan kita ini. Semoga kita dianugerahkan oleh Allah kesudahan hidup kita dengan Ausnul Khatimah. Sebaik-baik kesudahan. Amin. Allahumma amin. Azan hari ini dijadualkan satu tiga minit. Dalam jangka waktu yang amat terhad ini, izinkan saya menyambung sedikit lagi tadabbur kita pada surah al-kahfi yang telah pun sama-sama kita alhamdulillah membacanya di bawah pimpinan ustaz Abdullah Husin sebentar tadi. Kita telah pun menjangkau ke ayat yang ke-14. Ayat 14 dan 15 merupakan antara ayat-ayat yang menjelaskan sebab kenapa para pemuda Ashabul Kahfi ini meninggalkan kampung halaman mereka meninggalkan kesenangan masa muda mereka untuk pergi ke satu tempat ataupun ke sebuah destinasi yang mereka sendiri tidak merancangnya sejak awal. Mereka meninggalkan bumi ataupun kampung halaman mereka bukan kerana wisata, bukan dikeranakan mereka ini jalan-jalan cari makan atau sebagainya. Tetapi Ayat-ayat inilah yang menjelaskan sebab mengapa Ashabul Kahfi, para pemuda ini meninggalkan kampung halaman mereka dan akhirnya atas kehendak Allah mereka ditidurkan di dalam sebuah gua. Ayat di mana ayat 14 menjelaskan apabila masyarakat negeri mereka menyembah Tuhan yang banyak itu tidak jadi masalah buat mereka ibarat kata orang engkau engkau aku akulah kamu nak sembah apa sembahlah tetapi para jamaah yang dirahmati Allah apabila kepercayaan yang berlainan itu dipaksakan ia adalah sesuatu yang amat tidak wajar jangankan perkara agama perkara perbezaan pendapat sekalipun kita mungkin berbeza pendapat orang A dengan orang B berbeza pendapat Ia adalah suatu lumrah. Suatu kebiasaan. Tetapi apabila orang A memaksakan pendapatnya diterima oleh orang B, ini adalah sesuatu yang tak wajar. Sebaliknya pun begitulah. Kebebasan setiap orang ada pendapat dalam urusan-urusan kehidupan. Ia adalah satu anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Kreativiti manusia, daya dan cara berfikir manusia, latar belakang pendidikan, kebudayaan dan sebagainya yang akhirnya membentuk pola pemikiran manusia yang berbeza. Itu adalah sebahagian daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Namun apabila satu pendapat dipaksakan supaya pendapat itu diterima oleh orang lain yang berbeza pendapat dengannya ini adalah sesuatu yang tidak wajar apatah lagi dalam soal pegangan agama dan inilah yang dihadapi oleh para pemuda Ashabul Kahfi apabila mereka ini adalah merupakan orang-orang yang beriman kepada Allah yang Allah satukan hati-hati mereka dipaksakan untuk turut beriman dan percaya kepada agama yang dianuti oleh pemerintah mereka raja mereka ini adalah sesuatu yang amat tidak wajar maka itulah kita dapati di ayat yang ke-15 ke Allah Subhanahu wa taala berfirman menceritakan A'udzu billahi minasyaitonir rajim Ha'ula'i qaumun attakhadhu min dunihi aliha Mereka berkata pula sesama mereka sendiri Kaum kita tu menyembah beberapa Tuhan yang lain dari Allah. Maknanya tak samalah macam kita. Kita kan sembah Tuhan yang satu. <tuh> Laula ya'tuna 'alaihim bisultanin bayyin. Sepatutnya mereka mengemukakan keterangan yang nyata yang membuktikan ketuhanan makhluk-makhluk yang mereka sembah itu. Tapi mereka tak dapat berbuat demikian. Macam kita sebutkan tadi, orang A bila nak memaksakan orang B menerima pendapat dia, orang A ni, dia mesti memuaskan ataupun menyen, apa, membuktikan yang pendapat dia itu tepat dan betul. Sehingga orang B ni boleh percaya. Just contoh aja. Tapi tidak. Paksa gitu aja. Itulah yang dialami oleh Ashabul Kahfi. Mereka dipaksakan untuk menyembah Tuhan yang banyak. Yang berupa patung-patung berhala yang tak bernyawa. Jadi, paksa saja. Suruh sembah saja. Apa bukti makhluk-makhluk ini disembah? Di mana kehebatan dan kelebihan makhluk-makhluk ini? Apakah makhluk-makhluk ini diciptakan ataupun mereka yang menciptakan makhluk-makhluk ini? Maka itulah jamaah dirahmati Allah. Mereka bincangkan perkara tersebut. Faman azlamu mimman iftara ala Allahi Maka tidak ada yang lebih zalim dari orang yang berdusta terhadap Allah. Dusta terhadap manusia ni satu kebohongan, satu kezaliman, satu penganiayaan, tapi dosa terhadap Allah apabila menyembah Allah Tuhan satu-satunya. Dia kalau kita nak ibaratkanlah umpamanya sesak orang itu jemaah yang dirahmati Allah belanja kita makan umpamanya lah eh, belanja kita makan tiba-tiba kita dah makan sedap-sedap beri -sedap, belak tu dia belanja kan kita berterima kasih kepada orang yang tak belanja kita ibarat macam tu lah kita berterima kasih kepada orang lain. Allah mencipta kita. Tetapi apabila kita ini menyembah selain daripada Allah yang telah mencipta kita, yang telah memberikan kita macam-macam apa yang kita hendak, apa yang kita minta, hatta apa yang kita tak minta pun. Maka wajarkah berbuat demikian? Ini satu pendustaan atas nama Allah Subhanahu Wa Taala. Wa idh ya'tazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah wa kaf oleh kerana kamu telah mengasingkan diri daripada mereka dan dari apa yang mereka sembah selain daripada Allah maka pergilah kamu berlindung di gua itu yanshur lakum rabbukum mir rahmatih supaya Tuhan kamu melimpahkan dari rahmatnya kepada kamu wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqah dan menyediakan kemudahan-kemudahan untuk menjayakan urusan kamu dengan memberikan bantuan yang berguna. Ayat 16. Persoalannya di sini jamaah, siapa yang berkata? Oleh kerana kamu dah macam ni, berpegang dengan ni, maka pergilah kamu ke gua. Sebahagian ulama menafsirkan adalah mereka, para pemuda ni tak terus pergi. Ini sebahagian daripada ulama menafsirkan. Mereka konsult orang yang lebih senior daripada mereka minta pendapat wajarkah kami ini lawan balik dengan pihak penguasa pihak raja ataupun kami ini larikan diri pergi tinggalkan negeri ini itulah yang akhirnya diberikan pandangan pergilah kamu sembunyi dulu keadaan dah reda baru kamu keluar itu jadi siapa yang berkata yang memberikan petunjuk dan nasihat kepada para pemuda ini adalah orang yang lebih senior daripada mereka yang juga beriman kepada Allah Subhanahu wa taala satu-satunya. Kemudian jemaah kita perhatikan firman Allah penghujung ayat 16 di mana orang tua ini berkata wayuhayyakum min amrikum mirfaqah dan menyediakan kemudahan-kemudahan untuk menjayakan urusan kamu dengan memberikan bantuan yang berguna. Ini kata orang tua itu. Sekaligus petunjuk, sekaligus mengandungi doa dan harapan. Jamaah dirahmati Allah. Balik kepada asal kisah dan cerita. Ashabul kafi ini masuk ke dalam gua. Akhirnya ditidurkan oleh Allah. Kita lihat eh, orang tua ini mendoakan supaya Allah memudahkan urusan Ashabul Kahfi ini. Caranya macam mana? Allah memilih untuk tidurkan mereka. Bantuan Allah yang very simple. Tidur, keadaan berubah, mereka terjaga dengan penguasa yang kemudiannya beriman dan sebagainya. Itu penghujung cerita. Jemaah dirahmati Allah. Di sinilah macam dah pernah kita sebutkan. Kisah Ashabul Kafi adalah kisah yang mengandungi pendidikan akidah. Iman kepada Allah. Dan dalam cerita ini kita kena percaya dan kita kena yakin. Kita kena terima. Bahawa apa saja yang kita inginkan. Bila kita ini beriman kepada Allah. Allah akan berikan. Dan Allah akan berikan tak perlu dalam bentuk bantuan yang besar, yang hebat. Kadang datang dalam bentuk bantuan yang simple. Ashabul kafi dibantu oleh Allah dengan cara tidur. Kamu lepak, kamu tidur dalam gua, dah. Itu cara bantuan yang Allah subhanahu wa ta'ala berikan. Dan dalam hal ini kita kena yakin bahawa apa jua bantuan yang pasti Allah akan berikan. Kadang-kadang bantuan yang Allah berikan sesuatu yang bentuk simple. Bentuk simple. Inilah jamaah yang dirahmati Allah. Akidah yang perlu ditanamkan kepada kepada diri kita ini supaya terus kita berpegang teguh dengan iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Masa mencumburui kita izinkan saya selesai ataupun saya beredar dengan kita terhenti pada membicarakan ayat 16 dan insya Allah kisah keadaan ashabul kafi ini tidur bolak balik dan sebagainya akan sama-sama kita hayatinya dalam kesempatan yang lain dengan izin Allah. Terima kasih para jamaah atas kesudian bersama-sama Mengimarahkan rumah Allah Masjid Kampung Siglap tengah hari ini. Aku lola kau lihada wa astagfirullahalazim liwalakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.